the KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera penonton Didik TV KPM. Anda bersama saya Nisa K untuk sukses SPM 2022 Pecutan. Hari ini sama-sama kita akan bincangkan mata pelajaran prinsip perakaunan. Siapa agaknya guru penyampai kita pada hari ini? Sama-sama kita saksikan. Itu dia guru kita pada hari ini. Tetapi sebelum itu, bersama-sama dengan kami di studio merupakan guru jurubahasa isyarat iaitu Cikgu Azliana Mashuri dari SK Pendidikan Khas Jalan Batu Kuala Lumpur. Apa khabar Cikgu Azliana? Baiklah, kita nak mempersilakan pula guru kita pada hari ini iaitu Cikgu Cik Noraini yang merupakan guru cemerlang bagi mata pelajaran prinsip perakaunan dari SMK Sultan Badli Shah Kulim Kedah. Hai Cikgu. Hai Nisa. Cikgu, hari ini kita akan bincangkan prinsip perakaunan bagi SPM 2022 Cikgu. Betul Nisa. Kita nak fokuskan kepada aspek yang mana Cikgu? Okey, sekarang ni murid-murid, hari ini kita akan fokus kepada kertas 2. Baiklah, tanpa membuang masa kita teruskan. Silakan Cikgu. Terima kasih Nisa. Okey, assalamualaikum murid-murid semua. Okey, hari ini Cikgu akan perincikan berkaitan dengan kertas 2 prinsip perakaunan. Okey, seperti yang awak sedia maklum, okey, pada permulaannya Nisa, kita jelaskan berkaitan dengan format apa yang ada dalam kertas 2 prinsip perakaunan. Okey, yang pertama murid-murid seperti awak temu semua sedia maklum, kita ada dua bahagian. Bahagian A dan bahagian A, bahagian B. Bahagian A ada 3 soalan murid-murid. Di mana soalan pertama membawa markah 10 markah Nisa. Baik. Soalan kedua 25 markah dan soalan ketiga 25 markah. Di mana Nisa, murid-murid prinsip perakaunan perlu menjawab kesemua ketiga-tiga soalan ini di bahagian A. Dia dikira soalan wajib semula dia kena jawab. Okey. Kemudian seterusnya adalah bahagian B. Bahagian B pilihan. Murid kena pilih 2 daripada 3 soalan je Nisa. Soalan keempat, soalan kelima, soalan keenam membawa markah 20 setiap soalan. 20 markah setiap soalan. Baik. Jadi di sini murid-murid, bila kita lihat markah itu, murid-murid kena mahir, kena faham, kena tahu cara nak menguruskan masa. Sebab bila markah yang banyak tu, masa yang banyak perlu diperuntukkan untuk menjawab. Baik. Jadi kena pandai uruskan masa semasa menjawab. Okey. Seterusnya adalah jumlah markah untuk kertas 2 ini adalah 100 markah Nisa. Jadi daripada kertas 2 ini, sebab murid prinsip perakaunan ada 3 kertas Nisa. 3 kertas 1, kertas 2, kertas 3. Jadi kertas 2 kita ambil 60%. Jadi mereka banyak markah di situ. Betul, kertas pertama 20 markah, kertas ketiga 20 markah. Tapi kertas kedua ni 60 markah. Memang murid-murid kena jawab dengan baik. Baik. Okey. Apa yang cikgu ingin tekankan pada hari ini ialah, okey, cikgu tahu sekarang ni murid-murid dah mula mulang kaji dan sudah mula untuk memahami format. Baik. Terutama penyata keuangan. Semasa awak belajar, awak telah belajar pelbagai format. Okey, penyata keuangan, akaun pendangan untung rugi, penyata kedudukan keuangan, akaun pengasingan untung rugi dan sebagainya. Tapi pada hari ini, cikgu tak nak tekankan sangat format itu. Sebab sekarang awak mungkin dah tahu, awak dah kuasai format. Yeah. Cikgu nak fokus kepada pelarasan, Nisa. Pelarasan. Bila sebut pelarasan ni, ia melibatkan, merupakan perakaunan asas akruan di mana ia mengiktiraf, dia merupakan pengiktirafan hasil dan belanja. Baik. Jadi kalau Nisa boleh lihat di depan meja ni, ini adalah jenis-jenis pelarasan yang telah murid-murid belajar. Awak semua masih ingat pelarasan-pelarasan ini dan ia terlibat dengan topik seperti milikan tunggal, perkongsian, rekod tak lengkap, kelab dan persatuan, akaun pengeluaran. Bila ada, bila awak terjumpa soalan-soalan topik yang cikgu sebut ini,
pasti ada pelarasan. Yeah. Jadi pada hari ini Nisa, memang cikgu nak tekankan sangatlah berkaitan dengan pelarasan ni. Sebab murid belajar tingkat 4 Nisa. Yeah. Jadi bila datang tingkat 5 pun mereka belajar benda yang sama. Jadi perkara ini berulang murid-murid. Baik. Cikgu yakin ada yang sedar. Dan bagi mereka yang masih lagi sedang nak bergelut mengulang kaji ni, yeah, hari ini kita fokus kepada pelarasan. Boleh semua? Baiklah. Saya tak sabar nak tahu bentuk-bentuk soalan yang bakal kita sama-sama ulang kaji. Dan murid-murid di rumah diharapkan semuanya bersedia dan mengambil buku nota serta kalkulator masing-masing. Sebelum kita teruskan perbincangan kita, jom kita rehat seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Anda sedang menonton Sukses SPM 2022 Pecutan bagi Mata Pelajaran Prinsip Perakaunan, dan kita akan fokuskan kertas 2 bersama-sama dengan Cikgu Cik Nuraini. Cikgu, saya pun tak nak buang masa. Ya. Murid-murid sudah bersedia. Ayo kita teruskan. Okey, terima kasih Nisa. Okey, topik yang pertama kita akan lihat adalah penyata kewangan milingkar tunggal. Cikgu yakin awak dah tahu, awak dah nampak format. Bila cikgu sebut penyata kewangan milingkar tunggal, okey, penyata pendapatan atau akaun perdagangan dan untung rugi, dan penyata kedudukan kewangan. Okey, awak sekarang dah mahir format, yeah, dah boleh nampak format daripada jualan sampai untung bersih, aset bukan semasa sehingga liability bukan semasa. Kena pastikan awak tahu format itu. Okey Nisa. Yang pertama kita lihat terus kepada soalan berkaitan dengan pelarasan itu. Kalau awak lihat di sini, cikgu berikan ringkasan soalan saja Nisa. Baik. Nak letak banyak-banyak nanti nampak padat sangat kan. Yeah. Jadi kita buat ringkasan saja, di mana cikgu berikan awak maklumat imbangan duga, petikan sahaja, dan cikgu berikan maklumat tambahan berkaitan pelarasan. Contoh pelarasan. Okey. Yang pertama adalah penerimaan sewa setiap bulan RM1,000. Penerimaan sewa. Kita buat perniagaan Nisa, setiap bulan kita akan menerima sewa sebanyak RM1,000. Baik. Jadi dalam masa setahun murid-murid dan Nisa, berapa banyak yang kita bakal terima sewa itu Nisa? Dalam masa 12 tahun, dalam masa 12 bulan. 12 bulan, 1 bulan RM1,000. Kalau 12 bulan? RM12,000. Itu yang sepatutnya kita terima. Tetapi dalam imbangan duga dipaparkan RM11,000 Nisa. Jadi di sini murid-murid kena buat pelarasan. Mereka kena iktiraf hasil yang sepatutnya diterima. Inilah yang dikatakan pelarasan Nisa. Baik. Dan ini adalah pelarasan akaun nominal. Yang kedua adalah promosi belum bayar. Promosi dalam tempoh perakaunan, promosi telah berlaku dan ada kos yang terlibat. Dan sepanjang tempoh perakaunan 12 bulan itu Nisa, promosi yang belum dibayar lagi. Belum dibayar lagi RM500. Maksudnya awak kena cari berapakah promosi yang sepatutnya dibayar. Itu je murid-murid semua berkaitan dengan pelarasan akaun nominal. Baik. Berapa yang telah diterima, sepatutnya diterima, berapa yang terlebih terima ataupun terkurang terima. Baik. Begitu juga dengan belanja. Berapa yang sepatutnya dibayar, berapa yang telah dibayar dan berapakah yang terlebih bayar, terlebih bayar dan terkurang bayar. Baik. Itu pelarasan akaun nominal. Jadi di sini Nisa, kalau kita lihat di sini, RM500 belum terima. Kita telah terima RM5,500 murid-murid. Bersama-sama dengan cikgu di rumah dan Nisa. Berapa banyak, minta maaf, ini yang telah kita bayar. Belum bayar RM500. Promosi RM550 yang telah kita bayar Nisa. Okay. Murid-murid, berapakah yang sepatutnya kita bayar promosi? Okey, ada jawapan? Nisa ada jawapan dia? Kita telah terima RM5,500. Bayar Nisa, promosi ni bayar. Bayar, maknanya kalau 12 bulan sepatutnya dapat RM6,000. Ya, kita telah bayar RM5,500. Dari di sini kita tak kira bulan Nisa, kita akan lihat sekiranya belum bayar, baik, kita tambah yang telah kita bayar RM5,500. Jadi sepatutnya Nisa, belanja yang perlu diiktiraf untuk perniagaan ini adalah RM6,000. Ya. Jadi itulah murid-murid, pelarasan akaun nominal. Jadi tak semua soalan akan keluar belanja prabayar, belanja belum bayar, hasil belum terperoleh, hasil belum terima. Tak semua akan keluar serentak. Mungkin dia akan keluar dua, mungkin dia akan keluar satu. Jadi di sini awak kena kuasai pelarasan akaun nominal itu. Cikgu sebut sekali lagi, belanja prabayar kita akan tolak daripada belanja
belanja belum bayar kita akan tambah daripada belanja dalam imbangan duga ini. Hasil belum terima, kita akan tambah daripada hasil yang telah kita terima. Hasil belum teroleh, kita akan tolak daripada hasil yang telah kita terima. Jadi di sini awak dah kena kuasailah. Kalau ada soalan seperti ini, awak dah boleh jawab dengan baik. Okey? Jadi di sini kita akan lihat pelarasan. Kita akan lihat pelarasan yang telah dibuat dalam imbangan duga. Sebab tu kalau awak lihat kitaran perakaunan, selepas pelarasan dia ada imbangan duga terselaras. Kebiasaannya murid-murid tak perlu buat tak perlu buat imbangan duga terselaras ni, Lisa. Baik. Mereka kena teruskan dengan penyata kewangan. Okey. Jadi cikgu dah telah cikgu buat pelarasan di sini sewa yang sepatutnya diterima RM12,000. Promosi yang sepatutnya dia bayar RM6,000, sewa belum terima, kita wujudkan. Sewa belum terima itu dan promosi belum bayar, kita wujudkan. Sebab sewa belum terima kita dan promosi belum bayar, kita akan letak dalam penyata kedudukan kewangan. Cikgu tunjuk seperti ini. Ini pelarasan dalam penyata kewangan. Sewa RM12,000, promosi RM6,000. Sewa belum terima RM1,000, promosi belum bayar RM500. Sewa belum terima dalam aset semasa. Promosi belum bayar dalam liability semasa. Ini kedudukan dia selepas awak buat pelarasan. Okey semua. Okey, seterusnya kita pergi lagi. Pelarasan seterusnya berkaitan dengan hutang lapuk dihapus kira. Hutang lapuk dihapus kira. Hutang lapuk dihapuskan. Itu adalah mewujudkan hutang lapuk. Jadi kalau awak lihat dalam imbangan duga, ada hutang lapuk. Jadi bila wujud dalam maklumat tambahan, maksudnya dia ibarat wujud perkara baru. Jadi murid-murid kena tambah RM1,000, tambah RM200. Jadi hutang lapuk yang sepatutnya kita letak itiraf dalam belanja adalah RM1,200, Nisa. Yang ni. Okey, kita akan tambah. Jadi ia akan jadi seperti ini. Hutang lapuk akan mengurangkan akaun belum terima. Maksudnya hutang lapuk ni hutang yang di mana pelanggan tak boleh nak bayar, Nisa. Sama ada dihilang ataupun dia muflis, jadi dia tak boleh bayar. Jadi kita kena buat pelarasan daripada akaun belum terima. Kurangkan hutang lapuk itu. Boleh murid-murid semua? Okey, seterusnya adalah pelarasan peruntukan hutang ragu. Dalam peruntukan hutang ragu ni kita buat anggaran di mana berapa banyak akaun belum terima, pelanggan kita yang tak boleh bayar hutang. Dia boleh bayar tapi dia mungkin tak bayar lagi tahun ni, dia akan bayar pada tahun hadapan. Jadi kita kena buat pelarasan murid-murid. Okey. Cikgu tunjuk di sini 5% atas akaun belum terima bersih. Okey. Akaun belum terima bersih bermaksud daripada yang telah kita tolak dengan hutang lapuk tadi. RM9,800. Darabkan dengan 5%. Okey. Kalau lihat di sini, okey, pertama cikgu tunjuk di sini ada hutang lapuk yang sebelum tu hutang lapuk RM1,200 dan akaun belum terima RM9,800 dan bila awak buat pelarasan, okey, awak lihat di sini. Okey, sebelum tu kita ada RM550 peruntukan hutang ragu yang tahun lepas. Jadi bila kita ada yang tahun ni, kita kira tahun ini, Nisa, RM490. Baik. Pengiraan di sini murid-murid. Yang terkini, peruntukan hutang ragu yang terkini adalah RM490. Yang tahun lepas RM550. Kita kena buat perbezaan, Nisa. Supaya perbezaan tu kita dapat kena pasti ia hasil ke belanja. Awak kena buat perbezaan. Sekiranya dalam imbangan duga ini wujud peruntukan hutang ragu yang tahun lepas sebenarnya, buat perbandingan hasil ke belanja. Sekiranya berlaku pengurangan, ia adalah hasil. Sekiranya penambahan dalam peruntukan hutang ragu, belanja. Ini awak kena kuasai dah betul-betul. Okey? Dan di sini berlaku pengurangan sebanyak RM60, cikgu letak dalam hasil. Hutang ragu, letak di bawah hasil hutang ragu. Okey? Seperti ini murid-murid. Awak boleh lihat di bawah hasil hutang ragu RM60 dan dalam aset semasa peruntukan hutang ragu adalah catatan kontra kepada akaun belum terima. Jadi ia akan mengurangkan akaun belum terima. Kedudukan dia seperti ini. Inilah pelarasan, Nisa. Mereka kena adjust dalam penyata kewangan. Okey, seterusnya kita lihat lagi. Susuk nilai. Susuk nilai kita ada tiga kaedah murid-murid. Atas kos, bakir berkurangan dan juga penilaian semula. Okay, hari ini cikgu tunjuk bakir berkurangan sebab cikgu tengok ramai murid-murid masih macam mana nak buat pelarasan bakir berkurangan ni. Sekarang cikgu fokus kepada bakir berkurangan di mana cikgu berikan kenderaan dan susut nilai terkumpul. Susut nilai terkumpul ni yang tahun lepas ni, Sa. Kita kumpul, nama pun terkumpul. Kumpul daripada tahun lepas. Kita kira susut nilai tahun lepas, kita kumpul buat tahun ni. Kita kira susut nilai tahun ni, kita kumpul tahun depan pula. Jadi untuk tahun semasa, tempoh perakaunan, kita kena kira berapa banyak susut nilai, belanja susut nilai itu dulu.
kaedah bakir berkurangan, nak kira susut nilai menggunakan kaedah bakir berkurangan, kos tolak susut nilai terkumpul yang tahun lepas punya. Kat mana nak cari cikgu yang tahun lepas? Dalam imbangan juga ada. Kalau ada, itu adalah yang dia kumpul daripada tahun-tahun sebelum ini. Jadi awak tolak dulu. Okey, cikgu dah buat pengiraan dekat awak. Ha, nampak? Cikgu tolak dulu RM80,000, tolak RM32,000. Okey, kita akan dapat RM4,800 darab dengan 10% susut nilai itu. Dan susut nilai ini adalah belanja. Dia tak akan jadi hasil murid-murid. Jangan keliru dengan peruntukan hutang ragu. Ada juga murid-murid Nisa. Dia dah belajar peruntukan hutang ragu, dia ingat susut nilai ni pun ada hasil. Oh. Tak ada. Kita tak buat perbandingan. Kita kumpul susut nilai ini. Dia belanja. Jadi RM4,800 adalah belanja. Catatan kontrak untuk dalam penyata kedudukan kewangan kita kumpul. Sebelum ni RM32,000 kita kumpul yang tahun ni. Dan RM36,800 kita akan bawa ke tahun depan. Kita kira susut nilai tahun depan, kita kumpul dan seterusnya. Okey, boleh semua murid-murid? Boleh cikgu. Okey, cikgu tunjuk dalam penyata kewangan di mana dia berada dekat belanja, susut nilai RM4,800 dan kenderaan berada di sini. Yang ni format ni cikgu tak nak fokus. Sebab tu di awal rancangan tu cikgu tak nak, cikgu dah beritahu cikgu tak nak fokus format. Baik. Sebab awak dah kena kuasai format. Cikgu tunjuk di mana pelarasan itu berada. Okey, boleh-boleh semua? Okey, seterusnya adalah ambilan barang niaga RM600 untuk tujuan promosi telah didebitkan dalam akaun ambilan. Ambilan untuk promosi. Murid-murid semua, kalau maklumat tambahan menyebut perkataan ambilan, baca dulu soalan. Tak semestinya itu adalah akaun ambilan. Tak semestinya. Baca dulu. Di sini dia sebut ambilan untuk promosi. Tapi dia tersalah rekod dalam ambilan. Baik. Kena buat pelarasan. Cikgu tunjuk di sini. Okey, akaun dalam akaun belian, awak rekod betul. Tapi awak telah letak dalam masuk dalam akaun ambilan belian. Cuba awak lihat kesilapan yang telah dilakukan. Jadi untuk akaun ini, kita kena buat pembetulan. Okey, di mana kita keluarkan balik promosi yang telah awak masuk, kredit ambilan, debit promosi, tambah balik dalam akaun promosi. Ini pelarasan yang perlu awak tahu. Apa yang berlaku di sini, promosi kita tambah kembali, ambilan kita tolak. Nilai dia akan berubahlah. Okey semua? Ini adalah kesilapan merekodlah, kesilapan merekod. Okey, seterusnya adalah sekeping nota debit yang diterima daripada pembekal berjumlah RM1,500 belum direkod dalam mana-mana buku. Ini adalah kesilapan ketinggalan catatan, Nisa. Baik. Jadi, bila dah kesilapan ketinggalan catatan ni, kita kena tambahlah, kita kena masukkan, kita kena rekod yang kita tertinggal itu. Okey, di mana bila nota debit ia nota debit yang diterima daripada pembekal, ia melibatkan akaun belum bayar. Jadi, akaun belum bayar akan bertambah. Kemudian belian RM1,500 akan bertambah. Nota debit akan menambahkan hutang. Nota kredit akan mengurangkan hutang. Itu kena peganglah. Okey. Jadi kita buat pelarasan di sini. Awak lihat cikgu tambah akaun belum bayar dan cikgu tambah belian. Okey, boleh semua? Boleh. Alright. Seterusnya, kita pergi kepada pelarasan untuk perkongsian Nisa. Tadi cikgu sebut cikgu mengajar murid milikan tunggal. Baik. Sekarang perkongsian pula. Kita lihat kepada perkongsian. Okey, ini adalah format akaun perdagangan dan untung rugi dan juga yang kita yang awak sediakan sehingga untung bersih. Okey, perkongsian kita tambah lagi. Selepas untung bersih, kita kena agihkan untung itu kepada tambah faedah atas ambilan, tolak faedah atas modal, tolak gaji dan bonus. Kemudian hasil itu, untung yang telah awak dapat tu, kita akan agihkan kepada dua perkongsi. Bila sebut perkongsian, dia melibatkan 2 hingga 20 perkongsi. Bukan seorang. Kalau milikan tunggal, untung tu dia dapat seorang. Yeah. Tapi kalau perkongsian, kita kena agih. Tidak bergaduhlah nanti Nisa. Betul. Okey. Kita pergi kepada apakah pelarasan. Pelarasan dia sama seperti milikan tunggal yang cikgu telah jelaskan sebentar tadi. Sama. Apa yang bezanya adalah, ini contoh pelarasan-pelarasan yang ada. Okey, perkongsian yang awak kena fahamkan, kita ada akta dan kita ada ikatan perkongsian. Bila awak tubuhkan perkongsian, kita ada beberapa perkara yang perlu kita patuhi. Okey, seperti yang cikgu telah tunjuk di sini. Untung rugi dibahagi sama rata, faedah 8%. Tapi sekiranya perkongsi itu tak suka dengan akta ini, Nisa, mereka boleh wujudkan ikatan perkongsian. Baik. Supaya tak bergaduhlah. Contoh kalau dalam perniagaan tu ada ahli yang aktif, takkan tak dibayar gaji. Betul. Akta kata tak perlu bayar gaji.
tapi kita boleh wujudkan ikatan perkongsian supaya ahli yang aktif tu dibayar gaji. Itu contoh. Okey. Seterusnya kita pergi kepada bagaimana kita nak sediakan akaun pengasingan untung rugi. Okey, murid-murid. Kita lihat kepada soalan. Ada tak soalan tu berikan jualan? Kalau ada, awak kena sediakan akaun perdagangan dan untung rugi dulu. Awak kena cari dulu untung bersih. Baru awak sediakan akaun pengasingan untung rugi. Awak lihat soalan. Ada tak diberi untung kasar? Maksudnya awak kena sediakan akaun untung rugi. Ataupun mungkin pengiraan-pengiraan menghitung yang sangat ringkas. Baik. Dan baru awak sediakan akaun pengasingan untung rugi. Seterusnya adalah, ada tak diberikan untung bersih? Sekiranya ada diberikan untung bersih, awak kena buat pelarasan dulu. Jika ada, kalau tak ada, seronok. Terus kita ambil nilai untung bersih itu. Baru awak sediakan akaun pengasingan untung rugi. Sekarang cikgu tunjuk bagaimana kita nak buat pelarasan untung bersih. Ini format. Bukan format lah juga Nisa. Ini baik. Cara kita nak cari daripada untung bersih sebelum pelarasan, untung bersih selepas pelarasan. Apa yang perlu awak tambah adalah belanja prabayar, hasil belum terima. Apa yang perlu awak tolak adalah belanja belum bayar dan hasil belum teroleh. Semuanya ada dalam maklumat tambahan. Kenal pasti mana satu belanja, kenal pasti mana satu hasil, kenal pasti mana satu pelarasan ekonomi. Kenal pasti supaya awak dapat untung bersih yang tepat. Okey, kita pergi lagi. Contoh soalan, Nisa, ini contoh soalan dan cikgu berikan ikatan perjanjian di mana faedah atas ambilan dikenakan 8%. Baik. Murid-murid dah mahir kira. 8% darab dengan ambilan, awak dah kena tahu. Kena cekap dah. Okey. Cikgu tunjuk di sini. Perkongsi A, RM480 setahun. Perkongsi B, kenapa tiba-tiba pula cikgu bahagi dengan 12 bulan? Murid-murid, kena baca soalan tu. Cuba lihat. Perkongsi B, dia mula ambil pada 1 November. Tempoh perakaunan kita sehingga Disember. Maksudnya dia ada 2 bulan sahaja. Baik. Faedah ni dikira atas 2 bulan. Faedah ni setahun, Nisa. Tapi bila 2 bulan berlaku, kita bahagi dengan 12. Kena baca soalan betul-betul. Sekiranya tidak dinyatakan tempoh, terus kita darab dengan setahun. Macam tu. Okey, sebab tu nilai perkongsi B, faedah dia RM32 sahaja. Okey, kita lihat bagaimana cikgu letak dalam akaun pengasingan untung rugi. Selepas untung bersih, kita tambah. Awak boleh lihat di sini. Boleh rujuk dalam buku teks, ada format itu. Baik. Kemudian di mana pula kita akan letak dalam akaun semasa berwangan. Akaun semasa, ambilan akan mengurangkan akaun semasa. Baik. Dan kemudian kita letak faedah atas ambilan berada dalam akaun semasa. Akaun semasa wujud disebabkan apa yang perkongsi boleh tuntut daripada perkongsian. Baik. Itu berkaitan dengan akaun semasa. Okey. Seterusnya adalah faedah atas modal, 6% setahun. Nisa, kalau disebut 6% setahun, darab je lah dengan modal. Contohnya, perkongsi A RM100,000, darab lah dengan 6%. Perkongsi B RM150,000, darab je lah dengan 6%. Itu saja basic pengiraan yang sangat ringkas. Baik. Okey, cikgu dah kira untuk awak semua. Betul tak awak kira? RM6,000 dan RM9,000. Okey, tunjuk pengiraan itu. Dalam pengiraan, kena tunjuk. Okey, di mana cikgu nak letak? Dalam akaun pengasingan untung rugi, dia akan mengurangkan untung. Baik. Sebab tu dia tolak faedah atas modal. Seperti itu. Dalam akaun semasa, dia menambahkan pula akaun semasa. Perkongsi itu. Inilah yang perkongsi boleh tuntut daripada perkongsian. Baik. Okey, seterusnya kita pergi lagi. Sekiranya perkongsi A dan perkongsi B masing-masing diberi gaji. Setahun perkongsi A RM10,000. Perkongsi A, B RM14,000. Dalam imbangan duga, perkongsi A hanya dapat RM8,000. Dalam imbangan duga, perkongsi B hanya dapat RM10,000. Jadi, dalam pengasingan untung rugi, okey, di sini cikgu buat satu jadual di mana awak kena, okey, perkongsi A, gaji tahunan RM10,000. Perkongsi yang telah, gaji yang telah dibayar RM8,000. Belum bayar. Awak kena tahu, dah bayar berapa, belum bayar berapa. Itu memang kena tahu. Baik. Tadi, ekonomina tadi. Yeah. Dan seterusnya, perkongsi B, setahun RM14,000. Dah bayar RM10,000. Belum bayar. Belum bayar maksudnya perkongsi tak dapat lagi. Belum perkongsi terima. Belum terima. Itu maksud. Siapa yang bayar tu? Perniagaan akan bayar kepada perkongsian itu. Okey. Perniagaan akan bayar kepada perkongsi itu. Okey, cikgu letak di sini. Dalam akaun pengasingan untung rugi, gaji yang kita akan record adalah gaji tahunan perkongsi itu. Habis cikgu, gaji yang dia tak dapat lagi macam mana? Kita akan tambah dalam akaun semasa. Baik. Okey. Seterusnya, ikatan perkongsian kita, kita agih mengikut nisbah 1, nisbah 2. Maksudnya, perkongsi A 1/3. 1 nisbah 2 kan, matematik. Perkongsi B 2 nisbah 3. 2/3 macam tu. Jadi, cikgu tunjuk di sini.
Sekiranya, cikgu tunjuk di sini. Okey, sekiranya setelah awak tambah dan tolak, kita akan dapat untung RM24,000. RM24,000 ni kita kena agih. Perkongsi A dapat berapa? 1/3. Baik. Perkongsi B dapat berapa? 2/3. Macam tu. Buat pengiraan dan akhir sekali nampak Nisa untung bersih kosong. Kita dah agih dah. Okey. Dan pengasingan sekiranya positif untung, kita akan tambah dalam akaun semasa. Baik. Seperti ini. Okey, cikgu tunjuk sekiranya rugi. Sekiranya rugi, okey, nampak negatif, kita agih macam biasa 1/3, perkongsi B 2/3 macam biasa, dan jika rugi, ia akan mengurangkan akaun semasa. Tadi dia berada di sebelah kredit. Sekarang bila dia rugi, dia berada di sebelah debit. Itu kena hati-hati juga murid-murid. Lihat untung ke rugi. Okey. Dan yang terakhir adalah penyata kedudukan kewangan. Apa yang cikgu nak fokus kat sini adalah ikuti pemilik je. Dalam milikan tunggal, ikuti pemilik, modal, untung bersih, ambilan. Modal tambah untung bersih, tolak ambilan. Tapi dalam perkongsian, kita akan menggunakan kaedah modal tetap ataupun modal berubah. Baik. Murid-murid, lihat di sini. Sekiranya dalam soalan ada dinyatakan kaedah modal tetap, modal berubah, ikut kepada soalan. Tapi jika soalan tak menyatakan modal tetap, modal berubah, kita akan menggunakan kaedah modal tetap. Ini di mana kita ada akaun modal dan kita wujudkan akaun semasa. Ada dua akaun dalam ikuti pemilik yang kita akan wujudkan. Baiklah. Itu murid-murid semua. Padat penerangan oleh Cikgu Aini kita. Diharapkan murid-murid di rumah dapat mengikuti segala tips dan juga orang kata apa, kena pastilah di mana kesilapan yang biasa berlaku. Betul. Sebelum kita teruskan perbincangan kita, kita rehat seketika. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Terima kasih para penonton masih menonton sukses SPM 2022 pecutan bagi mata pelajaran prinsip perakaunan kertas 2 bersama Cikgu Aini. Jadi jom kita nak teruskan lagi perbincangan kita. Silakan Cikgu. Terima kasih Nisa. Kita sambung lagi Nisa. Yeah. Sebentar tadi milikan tunggal dan perkongsian. Kali ni rekod tak lengkap. Baik. Rekod tak lengkap ni sangat best. Dia adalah kesinambungan. Dia merupakan daripada milikan tunggal je tadi. Cuma rekod dia tak lengkap. Dia tiada imbangan duga murid-murid. Sebab dia tak lengkap. Okey, apa yang perlu awak tahu berkaitan rekod tak lengkap? Kita ada dua kaedah. Kaedah perbandingan dan kaedah analisis. Okey, kita pergi kepada kaedah perbandingan ni paling mudah. Kita hanya membuat perbandingan modal awal dan modal akhir sahaja untuk mencari untung bersih. Baik. Bila rekod tak lengkap, bila perniagaan tu rekod tak lengkap Nisa, kita perniagaan itu kena sediakan penyata kewangan juga. Baik. Dia kena cari untung dia berapa dah, walaupun rekod dah terbakar kan, contoh perniagaan. Dia kena cari berapa banyak untung dia. Oh, baik. Dia kena cari. Jadi apa dia nak gunakan kaedah apa? Kaedah perbandingan ini. Di mana sekiranya ingin mencari modal akhir, aset akhir, tolak liabiliti akhir. Lihat soalan, ada tak diberi aset akhir? Ada tak diberi aset awal? Baik. Maksud aset awal, aset akhir ni satu hari bilan. Contoh tempoh perakaunan setahun sehingga Disember 2022. Aset akhir, aset awal satu hari bulan Januari. Aset akhir 31 Disember. Itu je murid-murid. Kena kenal pasti. Kemudian modal awal. Bagaimana nak cari modal awal? Aset awal tolak liability awal. Bagaimana nak cari modal tambahan? Modal tambahan ni dia membawa masuk. Sekiranya ada perniagaan itu membawa masuk aset, membawa masuk tunai. Jadi itu yang dikatakan modal tambahan. Seterusnya ambilan. Ada tak dalam maklumat tambahan menyatakan tentang ambilan? Sekiranya ada, kita akan buat pelarasan untuk mencari untung bersih ini. Baik. Okey, ini adalah contoh format penyata mengira modal. Modal awal pun boleh, modal akhir pun boleh. Ini adalah penyata mengira untung rugi secara ringkas. Tadi nak cari untung bersih daripada jualan sampai panjangkan dia punya format. Tapi rekod tak lengkap ni hanya ringkas sahaja, di mana awak cari dulu modal akhir, tambah ambilan, tolak modal tambahan, tolak modal awal, awak akan dapat untung ataupun rugi. Sekiranya positif, untung. Sekiranya negatif, rugi.
Itu je sebenarnya. Okey, seterusnya adalah kaedah analisis. Kalau awak boleh rujuk soalan SPM 2021 Nisa, ada contoh kaedah analisis. Boleh rujuk kat situ, awak boleh buat ulang kaji di situ. Yeah. Awak lihat apa pelarasan yang ada di situ. Baik. Boleh rujuk sekarang. Dapatkan dengan guru-guru awak semua. Okey, dalam kaedah analisis, awak kena sediakan seperti milikan tunggal tadi Nisa, murid-murid. Yeah. Di mana awak kena sediakan akaun perdagangan dan untung rugi, penyata kedudukan kewangan. Cuma di sini awak kena analisis soalan. Awak tak diberi keimbangan juga, tapi awak kena analisis soalan itu. Contoh, inilah format penyata kewangan yang perlu awak buat. Dalam soalan tak diberikan jualan, awak kena cari nilai jualan. Kena cari Nisa di sini. Mereka kena ambil maklumat dalam soalan tu, mereka kena sediakan format ini. Ada tak hasil? Ada tak belanja? Kemudian aset bukan semasa, cari. Ada tak aset bukan semasa di sini adalah yang akhir. Cari pada 31 Disember contoh. Aset semasa, liability semasa, equity pemilik dan liability bukan semasa. Ini format lah. Okey. Seterusnya adalah kelab dan persatuan. Sebenarnya, rekod tak lengkap dan kelab persatuan ini, Nisa, pelarasan dia sama. Baik. Cuma kita tukar istilah. Rekod, kelab dan persatuan, dia bukan entiti yang berorientasikan keuntungan. Bukan. Baik. Dia hanya ditubuhkan untuk kebajikan ahli, kan untuk, yalah, macam aktiviti dan sebagainya untuk tambah dana dan sebagainya. Okey, sekarang kita lihat pelarasan dalam kelab dan persatuan. Yuran ahli. Ini adalah sumber utama dalam kelab dan persatuan. Awak kena cari berapa banyak yuran ahli pada tahun itu. Mungkin yuran ahli ada yang terlebih bayar, yuran ahli ada belum bayar, yuran ahli ada yang macam-macam. Jadi awak kena buat pelarasan supaya awak dapat jumlah yuran ahli yang sepatutnya kita iktiraf. Baik. Bagaimana awak nak sediakan? Kita buat akaun yuran. Baik. Kita kena sediakan akaun yuran. Ini contoh soalan lah. Okay. Awak nampak cikgu buat anak panah warna merah tu, kita fokus kepada yuran ahli je. Sebab sekarang kita nak buat pelarasan yuran ahli. Belum terima, belum teroleh. Belum terima adalah aset semasa. Kita tak terima lagi. Belum teroleh adalah liability semasa. Terlebih terima, ialah ahli kelab macam-macam kan? Yeah. Mungkin duit banyak, bayar banyak kan? Bayar bertahun-tahun yuran itu. Mungkin. Jadi kita sebagai accountant ni, kita kena buat pelarasan. Okey, awal, akhir. 1 Julai 2021 adalah awal. Baki awal 30 Jun 2022 adalah akhir. Setahun. Okey, kita lihat. Pertama, cikgu masukkan maklumat awal dan akhir ini dalam akaun yuran seperti ini. Yuran belum terima awal, aset semasa. Yuran belum terima akhir, cikgu letak di sebelah kredit. Dan yuran belum teroleh akhir, cikgu letak di sebelah debit. Boleh rujuk balik. Okey. Jadi seterusnya kita lihat dalam soalan, ada tak kita terima yuran ahli? Penerimaan yuran ahli ada tak? Ada, mesti ada, sebab ia adalah sumber, dia adalah dana utama dalam kelab dan persatuan. Baik. Seperti ini. Jadi kita buat pelarasan dalam akaun yuran, kita letak di sebelah kredit akaun yuran, menambahkan yuran. Yuran adalah hasil kepada kelab itu. Okey. Jadi kita dah boleh buat pelarasan di sini. Apa yang kita nak cari? Kalau milikan tunggal, awak kena cari akaun untung rugi. Berapa banyak hasil yang sepatutnya kita masuk dalam akaun untung rugi. Baik. Tapi kalau akaun yuran, kita nak cari supaya kita dapat masukkan di dalam pendapatan hasil. Pendapatan dan perbelanjaan. Okey? Macam biasa, kita imbang akaun ini dan awak akan dapat jumlah yuran ahli itu. Nampak di ini? 7580. Bila awak dah cari, dah kira berapa yuran yang sepatutnya diterima, terus je nampak. Cikgu tunjuk siap-siap. Akaun pendapatan dan perbelanjaan. Di sinilah awak kena tunjukkan yuran ahli itu. Kenapa awak kena sediakan yuran? Sebab kita nak letak dalam pendapatan dan perbelanjaan. Jangan lupa yang ni. Okay? Seterusnya adalah jika, cikgu tambah lagi maklumat tambahan. Jika yuran pada awal tahun ni 50% tidak dapat dikutip, Nisa. Baik. Bila yuran tak dapat dikutip, ia dikenali sebagai yuran lapuk. 2320, separuh tak dapat kutip. Ialah macam-macam kan? Yuran kadang ada yang boleh kutip. Macam hutang lah. Boleh kutip, tak boleh kutip. Tahu-tahu murid dah habis sekolah. Okey. Jadi bagaimana kita nak buat pelarasan yuran lapuk ini sekiranya ada dalam maklumat tambahan? Cikgu letak di sebelah kredit akaun yuran. Kira separuh 50, dapat 2320, separuh berapa? 1160. Nampak? Cikgu keluarkan 1160 di sebelah kredit. Dia berada di sebelah debit, cikgu keluarkan. Sebab tu yuran lapuk berada di sebelah kredit. Baik. Okey. Jadi cikgu buat pelarasan baru. Tadi cikgu dapat
RM baru. Sekarang cikgu akan buat pelarasan baru, jumlah dia adalah 8740. Sekiranya tengok maklumat tambahan, baca betul-betul soalan dan buat pelarasan lah. Okay? Dan bagaimana ia tertera dalam pendapatan dan perbelanjaan? Okay, yuran ahli 8740 kita telah buat pelarasan. Jangan lupa yuran lapor adalah perbelanjaan hasil. Kita letak dalam perbelanjaan seperti ini. Okey, seterusnya kita pergi lagi akaun perdagangan. Dalam milikan tunggal, kita pun ada juga buat akaun perdagangan dan untung rugi. Tapi kalau kelab persatuan ni dia hanya ringkas saja sebab kadang-kadang Nisa dalam kelab dan persatuan ni dia ada perniagaan juga. Dalam kelab macam kelab bola, dia ada jual kedai runcit kan? Dia memang ada. Jadi perniagaan dalam kedai runcit tu kita kena cari untung ke rugi. Baik. Supaya kita boleh tambah dana kelab itu. Ini contoh soalan. Okey, contoh soalan ni kelab ini mewujudkan kafeteria. Jadi cikgu tunjukkan, nampak tak anak panah tu, cikgu tunjukkan soalan yang ada maklumat yang berkaitan dengan kafeteria. Baik. Cari yang berkaitan kafeteria aje. Akaun belum bayar kafeteria, inventory kafeteria, jualan kafeteria, akaun belum, awak highlight kan. Tengok ada tak kelab ini membuat perniagaan. Jika tak ada, tak perlu kita sediakan akaun perdagangan. Sebab soalan ini ada, maka kita kena sediakan akaun perdagangan. Baik. Okey. Yang pertama, okey, seterusnya maklumat tambahan dia kata 1/4 daripada gaji. Daripada gaji. Gaji mana? Ni, 6400. Dia kata 1/4 itu adalah upah pekerja kafe. Dia ada kaitan dengan kafeteria. Kita kena ambil kira juga. Okey. Bagaimana? Awak lihat di sini, sekarang cikgu dah sediakan akaun perdagangan dengan awak. Bermula dengan jualan. Bagaimana cikgu dapat nilai jualan? Cikgu ambil daripada soalan tadi. Ni, jualan RM38,000. Cikgu terus ambil. Okey. Seterusnya adalah tolak kos jualan. Format yang sama murid-murid. Format yang sama belajar tingkat 4. Inventory awal ada dalam soalan. Belian. Bagaimana pula cikgu dapat akaun belian? Kalau kita lihat di sini, akaun belian, belian dalam pembayaran, tak ada belian ni Nisa, tak ada. Bagaimana cikgu boleh cari nilai belian? Okey, murid-murid, cuba lihat. Ada tak akaun belum bayar awal dan akhir? Jika wujudnya akaun belum bayar, maka wujudnya belian kredit. Kita nak dapat belian, belian tunai tambah belian kredit. Belian tunai tak ada, belian kredit. Seperti jualan tadi. Jualan tunai ada, tapi dia tak ada jualan kredit. Macam mana cikgu tahu dia tak ada jualan kredit? Akaun belum terima tak wujud dalam soalan. Maka jualan kredit tak wujud. Baca soalan betul-betul, fahamkan betul-betul, awak boleh buat dengan baik. Okey? Cikgu buat, cikgu buka akaun kawalan belum bayar. Cikgu ambil maklumat dalam soalan tadi dan cikgu dapat nilai belian RM18,540. Dan cikgu ambil nilai ini, cikgu letak dalam akaun perdagangan. Itu cara dia. Okey? Akaun kawalan. Kemudian cikgu inventory awal tambah belian, kita akan dapat kos barang untuk dijual, tolak inventory akhir. Ada dalam soalan, jangan risau. Cari je yang berkaitan dengan kafeteria. Kemudian tambah, nampak cikgu tambah. Cikgu tambah upah pekerja. Sebab dalam maklumat tambahan dia kata 1/4 daripada gaji itu adalah pekerja kafeteria. Dia ada kaitan dengan kafeteria, jadi kita tambahlah. Seperti itu. Dan akhirnya kita akan dapat untung kafeteria. Sebanyak RM13,190. Jangan tulis untung bersih sebab ini bukan berorientasikan keuntungan. Kita tulis untung kafeteria, untung kedai bunga. Sebab kita nak cari berapa banyak untung itu sahaja. Seterusnya Nisa, setelah awak dapat untung, bila untung ia adalah pendapatan hasil. Tambah. Sekiranya rugi kafeteria, kita akan letak dalam perbelanjaan hasil. Yang ini kena tahulah. Kena kenal pasti. Okey, seterusnya. Akaun nominal lagi Nisa. Kita sebut lagi akaun nominal. Hasil yang sepatutnya diterima, belanja sepatutnya. Benda ni berulang-ulang Nisa. Sebab tu cikgu kata benda ni berulang. Fahamkan dan awak boleh jawab dalam semua soalan insya-Allah nanti. Okey, kita pergi pelarasan contoh akaun nominal. Nampak tak anak panah tu cikgu tunjuk. Jika ada akhbar, akhbar dan majalah belum bayar. Apa lagi yang berkaitan dengan inventory alat tulis? Nanti cikgu tunjukkan. Cikgu tunjuk satu dulu. Akhbar dan majalah belum bayar. Maksudnya, di sini ada akhbar RM1,032. Jadi, awak kena buat pelarasan tau. Awak tak boleh ambil nilai RM1,032 ni terus letak dalam perbelanjaan. Tak boleh. Buat pelarasan dulu. Sebab ia ada dalam soalan. Okey?
Lihat cikgu buat pelarasan untuk kamu. Cikgu letak akhbar dan majalah belum bayar awal, akhbar dan majalah belum bayar akhir dan cikgu dapat kira berapakah pendapatan dan perbelanjaan. Dalam milikan tunggal, kita akan tulis akaun untung rugi. Baik. Tapi kelab dan persatuan, pendapatan dan perbelanjaan. Itu je beza dia. Istilah tu je saja. Okey, kemudian bila cikgu dah dapat nilai 1072, nampak cikgu letak dalam perbelanjaan hasil. Ha, seperti ini. Okey, murid-murid semua. Seterusnya, insurans. Kenapa pula cikgu letak anak panah insurans ni? Mm-hmm. Ada dalam maklumat tambahan. Dia kata insurans ni dibayar sehingga 31 Julai 2022. Ha, kenapa pula? Awak lihat tempoh perakaunan kita sehingga 30 Jun 2022. Maksudnya insurans ni terlebih bayar. Ha, awak kena tengok tempoh perakaunan kita. Kena buat pelarasan. Maksudnya insurans RM1,200 tak boleh kita itiraf sebagai belanja. Baik. Buat pelarasan dulu. Ha, okay? Lihat, cikgu buat. Insurans yang kita bayar RM1,200, cikgu bahagi 12 bulan, sebulan RM100. Ini pengiraan yang ringkas, Nisa. Dan kita kena, berapa yang kita terlebih bayar tu? Sebulan RM100. Jadi, cikgu ambil RM1,200, cikgu tolak RM100. Jadi, RM1,100 adalah perbelanjaan hasil yang kita kena itiraf. RM100 adalah insurans prabayar. Kita kena letak dalam penyata kedudukan keuangan. Lihat, seperti ini. Okay? Insurans, cikgu letak dalam perbelanjaan hasil. Aset semasa insurans perbayar. Dia berada di situ. Cikgu tunjuk ni supaya awak nampak. Oh, dia duduk di sini, duduk di sini. Penting kenapa kita kena buat pelarasan? Sebab kita nak sediakan akaun pendapatan dan perbelanjaan. Itu yang penting. Okey. Lagi, yang terakhir lah rasanya. Pelarasan ekonomi ni, Nisa. Baik. Inventory alat tulis. Jika ada dan jika awak telah bayar alat tulis ni, telah belanja ke alat tulis, kita kena buat pelarasan dulu. Sebab kita ada stok yang tak habis guna. Sebanyak berapa ni kat sini? 100, sebanyak 96. Stok tak habis diguna. Kita tak boleh nak iktiraf sebagai belanja. Ia akan jadi aset semasa. Baik. Hati-hati yang tu. Cikgu dah buat pelarasan untuk kamu. Okey. Inventory awal, tambah beli alat tulis. Yang baru, inventory akhir. Alat tulis Inventory alat tulis. Baik. Cikgu dapat RM64. RM64 adalah yang telah awak guna. Telah awak belanjakan. Jadi, 96 ni tak habis guna. Pemadam tak habis guna. Kita tak boleh jadi sebagai hasil walaupun kita beli. Okey, jadi kita cikgu letak dalam aset semasa. Ha, kedudukan dia seperti ini dalam penyata keuangan. Perbelanjaan, nampak? Bukan RM1,000 tadi, RM64. Inventory alat tulis cikgu letak dalam aset semasa. Okey, dan seterusnya adalah susut nilai. Susut nilai lagi, Nisa. Tadi pun susut nilai. Yeah. Ni pun susut nilai. Berulang, berulang, berulang. Okey, jika dalam soalan tak dinyatakan susut nilai, dalam maklumat tambahan tak dinyatakan susut nilai berapa persen, awak lihat, ada berlaku tak pengurangan aset itu? Sekiranya pengurangan, maksudnya dia ada susut nilai. Cara dia, kita guna kaedah penilaian semula. Bakil awal aset, tambah jika ada beli aset baru, tolak bakil akhir aset. Dengan syarat tidak ada persen yang diberikan dalam maklumat tambahan itu. Okey, contoh di sini, lekapan dari awal dan akhir berkurang. Dan lekapan tu ada beli baru tapi masih berkurang. Jadi wujudnya susut nilai. Okey, cikgu dah buat pelarasan di sini, cikgu dah kira dekat awak, baki awal aset tambah belian aset tolak baki akhir aset. Jadi susut nilai dia sebanyak RM6,100. Terkumpul RM6,100. Kalau tak ada tunggu pun yang lama, kita akan ambil RM6,100 sebagai terkumpul untuk tahun pertama. Baik. Okey, kedudukan dia seperti ini. Ha. Susun nilai perbelanjaan hasil. Susun nilai adalah perbelanjaan hasil yang murid-murid. Dan lengkapan kita letak seperti itu. Ha. Kedudukan dia seperti itu. Okey, dan seterusnya adalah aktiviti berkala. Aktiviti berkala ni sekiranya kelab dan persatuan itu ada buat pertandingan, Nisa. Jadi kita kena cari berapa banyak untung. Berapa banyak telah dia keluar dapat, berapa banyak dia telah belanjakan untuk aktiviti itu, kita dapat untung. Itu yang dikatakan aktiviti berkala. Ini contoh kutipan pertandingan badminton dan belanja pertandingan badminton. Yang cikgu, nanti kita tengok lagi berkaitan dengan bagaimana pelarasan aktiviti berkala ini. Baik, cikgu. Seterusnya, cikgu. Okey, Nisa. Contoh di sini, soalan berikan kutipan pertandingan badminton dan juga ada belanja pertandingan badminton. Jadi di sini, murid-murid, jika ada hasil yang telah awak terima dan belanja awak telah keluarkan, awak kena cari untung pertandingan tu. Kena cari untung supaya kita boleh buat pelarasan di mana kita akan letak dalam, kita akan kira. Okey, ini cikgu kira untuk kamu. Baik. RM7,700 tolak RM4,830. Untung pertandingan badminton RM2,870. Di mana kedudukan dia, murid-murid? Dia berada di sini. Pendapatan hasil.
dia berada dalam pendapatan sip. Sekiranya rugi, macam biasa perbelanjaan hasil. Ini adalah akaun pendapatan dan perbelanjaan penyata kedudukan keuangan. Di mana awak lihat di sini, beza je dengan milikan tunggal, rekod tak lengkap dan lain-lain adalah dana terkumpul. Sebab kelab bukan berorientasikan keuntungan. Baik. Jadi kita sebut dana terkumpul. Ia menggantikan equity pemilik. Baiklah. Diharap murid-murid dapat mengikuti setakat ini. Kita beri rehat seketika. Tarik nafas dalam-dalam. Boleh minum air. Kita jumpa selepas ini di Dek TV KPM. Dek TV KPM. Dek TV KPM. Anda sedang menonton sukses SPM 2022 Pecutan. Bagi mata pelajaran prinsip perakaunan, kita memfokuskan kepada perbincangan kertas 2. Jadi jom kita nak teruskan sesi kita. Silakan cikgu. Terima kasih Nisa. Nisa, milikan tunggal sudah, perkongsian sudah. Betul. Dan kelab dan persatuan kita telah selesai. Apa lagi? Akaun rekod tak lengkap. Rekod kita telah selesai. Okey, semua dah selesai. Yang terakhir adalah perakaunan kos. Baik. Kilang, kita masuk kilang pula. Tapi di sini, cikgu nak tunjukkan kepada awak apa yang biasa awak akan sediakan jika soalan ini ada. Iaitu, satu, akaun pengeluaran. Kedua, akaun perdagangan lagi, Nisa. Baik. Akaun perdagangan wujud lagi, nampak? Seperti awak sediakan kelab dan persatuan, seperti awak sediakan rekod tak lengkap, seperti awak sediakan milikan tunggal. Sama je murid-murid semua. Okey, ini adalah format akaun pengeluaran bermula dengan kos bahan langsung, buruh langsung, belanja langsung. Kita akan dapat kos prima, tambah overhead. Dapat kos pengeluaran. Okey, penyata kalau awak nak sediakan akaun pengeluaran ini, format awak lihat kerja dalam proses. Baik. Sebab ada dua jenis kerja dalam proses, Nisa. Kerja dalam proses ni ada dalam soalan, dia berikan awal dan akhir sahaja. Jadi awak rujuk dalam buku teks format sekiranya kerja dalam proses awal dan akhir sahaja. Bagaimana dia berada. Dan satu lagi, sekiranya kerja dalam proses bagi setiap komponen. Kerja dalam proses bagi bahan langsung, kerja dalam proses bagi buruh langsung, kerja dalam proses bagi cost overhead. Jadi baik, lihat format itu. Format ni cikgu tak nak fokus sangat, awak dah kena kuasai dengan baik. Okey, seterusnya adalah ada juga pelarasan. Bila melibatkan akaun pengeluaran, ada juga pelarasan. Sama juga seperti milikan tunggal, tetapi hati-hati dengan pembahagian kilang dan pejabat. Sebelum ni awak buat perakaunan untuk pejabat, sekarang kilang. Jadi kena hati-hati baca soalan. Okey, kadang-kadang dia bagi dalam bentuk nisbah, dia beri dalam bentuk pecahan, dia beri dalam bentuk peratus. Cikgu berikan contoh seperti dalam buku teks. Ini ada dalam buku teks contoh agihan yang diagih antara kilang dan pejabat. Boleh rujuk di sini, awak boleh lihat dalam buku teks bagaimana buku teks tu selesaikan soalan berkaitan dengan akaun pengeluaran. Ini contoh dia lah, boleh lihat eh. Okey, seterusnya ada juga susuk nilai, Nisa. Susuk nilai lagi, berapa kali lah kita jumpa susuk nilai ni. Masih lagi ada. Selagi perniagaan itu melibatkan aset, pasti ada susut nilai. Cuma jika dalam soalan tu berikan loji dan mesin, ia memang untuk kilang. Baik. Untuk pengeluaran. Tapi sekiranya ada kenderaan, peralatan, lengkapan, ia boleh diagihkan kepada pejabat dan kilang. Tengok soalan, berapa persen pejabat, berapa persen kilang. Kita akan sediakan akaun pengeluaran untuk kilang sahaja. Kalau pejabat tu abaikan, Nisa. Baik. Sekiranya tidak mengkendaki awak untuk menyediakan akaun perdagangan. Sekiranya suruh sediakan akaun perdagangan dan untung rugi, awak kena masukkan yang pejabat. Itu sahaja berkaitan dengan pelarasan pengeluaran. Satu lagi adalah alat-alat kecil dan alat tulis. Seperti biasa, bagaimana kita kena buat pelarasan juga. Kita kena cari nilai yang sepatutnya kita letak dalam overhead. Contoh, baki awal tambah beli alat-alat kecil baharu, tolak baki akhir alat-alat kecil. Ada dalam soalan. Alat tulis pun sama. Seperti yang cikgu tunjuk dalam kelab dan persatuan tadi. Begitulah, baki awal alat-alat tulis, tambah beli baru alat-alat tulis sekiranya ada, tolak baki akhir. Ini pelarasan yang kena ambil kira juga jika tidak diberikan dalam maklumat tambahan. Kena tengok juga di sini. Okey? Syarikat berhad pula. Seterusnya adalah syarikat berhad. Di sini awak kena pandai mengira modal terbitan dan berbayar penuh. Okey? Cara dia, bilangan unit darab dengan share seunit itu. Baik. Seterusnya adalah bila awak dah kira modal terbitan dan berbayar penuh, bagaimana awak nak wujudkan akaun tersebut? Bagaimana? Pertama sekali kita kena wujudkan journal arm. Baik. Bila journal arm, kita post ke leja. Journal arm yang pertama, bagaimana nak rekod share diterbitkan. Journal arm kedua, bagaimana kita nak rekod bila wang itu diterima. Bila dah sediakan journal arm, post ke leja. Dalam kita nak merekod share,
kita kena wujudkan tiga akaun, Nisa. Akaun permohonan, akaun modal syai itu dan akaun bank. Itu je murid-murid boleh rujuk dalam buku teks, ada format itu. Seterusnya adalah dividen. Dividen awak kena tahu, share utama ni pengiraan dia macam mana. Share biasa ni pengiraan dia macam mana. Dia, awak kena tahulah. Dan dividen interim pula apa? Dividen akhir pula apa? Bagaimana kita nak kira dividen interim bagi share utama, dividen akhir bagi share utama, dividen interim share biasa dan seterusnya. Yang tu kena tahu berkaitan dengan pengiraan dividen. Okey, titik pulang modal. Titik pulang modal kita ada dua kaedah. Okey, pertama adalah kaedah margin caruman, satu lagi kraf. Di sini, jika dikehendaki awak untuk menjawab titik pulang modal, awak kena ingat rumus yang diberikan ini. Baik. Dan cikgu yakin awak dah kuasai dah dengan baik. Cikgu yakin awak dah kuasai. Ini adalah kaedah margin caruman. Dan sekiranya soalan mengehendaki awak untuk melakar, inilah lakaran dia. Okey, pastikan ada paksi Y, iaitu kos dan hasil, paksi Y, pengeluaran, kemudian garis jumlah hasil, garis jumlah kos, garis kos tetap. Jika berlaku titik persilangan, itu adalah titik pulang modal. Labelkan, Nisa, bila melibatkan graf, kita kena label. Label jangan ini tinggal. Ini cikgu ambil petikan daripada buku teks. Dan jangan lupa, kawasan ungu ini adalah kawasan kerugian. Kawasan hijau ini adalah kawasan keuntungan. Ya, awak kena tahulah bila lakarkan graf titik pulang modal. Baiklah, sebenarnya kita telah pun tiba di akhir perbincangan kita berkaitan dengan mata pelajaran prinsip perakaunan bagi kertas 2. Banyak perkara yang telah kita bincangkan, begitu padat untuk murid-murid yang bakal menduduki SPM 2022 kelak. Cikgu, sedikit kata-kata akhir dan rumusan untuk murid-murid yang menonton kita pada hari ini. Okey, murid-murid semua, tak lama lagi awak bakal menghadapi peperiksaan SPM. Okey, banyakkan latih tubi. Apa sahaja peperiksaan, Nisa, latih tubi sahaja yang betul membantu. Tanpa latih tubi, hanya berdoa sahaja, ya Allah berikan, tak boleh. Murid-murid semua, kita kena banyakkan latih tubi. Bila awak dah usaha, kita tawakal. Kalau tak ada latih tubi, semasa awak nak buat latihan tu, banyakkan bertanya dengan kawan-kawan, banyak bertanya guru, dan apa siapa-siapa saja yang awak boleh bertanya. Betul. Okey, usaha-usaha dan jangan putus asa. Dalam kertas 2 prinsip perakaunan ini, awak baca, pastinya bacalah soalan betul-betul. Awak jawab ikut nombor soalan yang telah ada dalam lampiran jawapan. Baik. Sekiranya tak ada dalam lampiran jawapan, awak labelkan. Okey, 1A, 1B. Okey, sekiranya nak pergi kepada soalan nombor 2, pergi helai yang baru. Jangan pergi helai yang 1A tu. Pergi helai yang baru supaya pemeriksa ni suka dengan sistematik lah. Jangan bersambung-sambung dengan soalan-soalan. Sekiranya nak jawab soalan 4, tulis betul-betul 4A. Labelkan soalan tu betul-betul. Dan cikgu doakan awak dapat jawab yang terbaiklah, insyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih cikgu. Cikgu Cik Nuraini merupakan guru cemerlang mata pelajaran prinsip perakaunan dari SMK Sultan Badlishah Kulim Kedah. Murid-murid di rumah, selamat maju jaya. Juga terima kasih kita ucapkan kepada jurubahasa isyarat kita pada hari ini, Cikgu Azliana Mashuri dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Batu Kuala Lumpur. Terima kasih cikgu. Murid-murid di rumah, semoga berjaya hendaknya dan lakukan lebih banyak ulang kaji untuk memantapkan lagi penguasaan. Saya Nisa K, semoga kita bertemu lagi di Sukses SPM 2022 Pacutan. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Bye.